Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadiyatihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Yang dihormati lagi dikasihi sekalian ahli keluarga, yang dihormati lagi dikasihi ibunda, adik-beradik, sanak saudara jauh dan dekat, sahabat handai, khususnya muslimin muslimat yang sudi mendengar mau'izah yang cuba saya sampaikan sekadar yang mampu dengan ilmu yang ada. Mudah-mudahan memberi pengajaran kepada saya dan ahli keluarga, karena teringat sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walau ayah." Sampaikanlah daripadaku, yakni daripada Rasul, walaupun satu ayat. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang yang beriman, cegahlah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka. Waquduhan nas wal hijarah, yang mana bahan bakarnya adalah manusia dan batu-batu. Alaiha malaikatun syidadun ghilazun la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Di mana malaikat di dalamnya itu adalah keras, bengis, dan tidak sekali-kali menerkai apa yang telah diarahkan oleh Allah pada mereka. Maka mudah-mudahan dengan sedikit sebanyak mau'izah, walaupun tidak seberapa seperti daripada penyampai-penyampai yang lain, tapi ingin saya mengajak muslimin muslimat menghayati satu firman Allah Subhanahu wa taala, sebuah firman Allah, "Wa man a'rada 'an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika al-yawma tunsa." Firman Allah yang bermaksud, dan barang siapa yang berpaling daripada peringatanku, maka sesungguhnya baginya penghidupan yang sempit. Dan kami, yakni Allah, akan menghimpunkannya pada hari kiamat di dalam keadaan buta. Berkatalah dia, "Ya Tuhanku, mengapa engkau menghimpunkan aku dalam keadaan buta? Padahal aku dahulunya adalah seorang yang melihat, yakni semasa di dunia dulu aku dapat melihat." Lalu Allah berfirman kepadanya, "Demikianlah telah datang kepadamu dahulu ayat-ayat kami, yakni Al-Quran dan Sunnah dan Rasul-Rasul yang diutuskan kepada kamu ketika di dunia dulu. Tapi kamu melupakannya, dan begitu pula pada hari ini kamu telah dilupakan."
Muslimin, muslimat yang dikasihi Allah sekalian, ayat yang dibacakan tadi merupakan satu gambaran yang jelas, gambaran yang menceritakan bagaimana balasan yang Allah Subhanahu wa ta'ala sediakan kepada hamba-hambanya yang melampaui batas dan tidak mempercayai ayat-ayat dalam kehidupan mereka di dunia ini. Allah memperingatkan, Allah telah memberitahu awal-awal sebelum kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di hari akhirat. Jangan kita melampaui batas dan tidak mempercayai ayat-ayatnya di dalam kehidupan kita di dunia ini. Betapa tegasnya Allah Subhanahu wa ta'ala yang ditunjukkan oleh Allah kepada hamba-hambanya, yaitu dengan memberi balasan yang berdasarkan amalan yang dikerjakan. Para ulama dia berselisih pendapat terhadap makna kehidupan yang sempit, ma'isyatan dhanka, kehidupan amalan kehidupan yang sempit. Jadi dimaksudkan dalam ayat yang saya baca tadi. Ada yang ulama berpendapat maknanya ialah tidak mendapat ketenangan. Ma'isyatan dhanka, kehidupan yang sempit itu dia tidak mendapat ketenangan dan tidak dibuka ketenangan ini kepadanya. Tidak dibuka ketenangan dadanya. Bahkan dadanya sentiasa merasa sempit, keluh kesah, bermasalah, tidak ada ketenangan. Walaupun mempunyai keluarga, mempunyai pekerjaan, mempunyai kewangan, tapi dadanya merasa sempit. Kehidupannya tidak mempunyai arah tuju, serta sentiasa dalam keadaan kebimbangan dan ketakutan disebabkan kesesatannya itu. Walaupun mempunyai, kita melihat dengan mata kasar, mempunyai duit yang banyak, harta yang banyak, ahli keluarga yang ramai, tapi kehidupannya tidak tenang. Sentiasa ada masalah. Sama ada masalah itu berhubungan dengan masyarakat, sama ada masalah itu berhubungan dengan negara, sama ada berhubungan dengan perjawatan. Ada saja masalah berhubungan dengan rakyat, berhubungan dengan integriti dan sebagainya. Inilah disebutkan sebagai kehidupan yang sempit. Ini firman Allah. Yang saya sebut ini adalah firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Jika kita berpaling daripada Allah, maka kehidupan kita akan menjadi sempit. Kita nak berpaling ke mana lagi? Allah telah menjadikan kita. Allah yang menjadikan kita. Maka kita mesti mengikut petunjuknya. Dan Allah tidak membebankan kita sekadar mana Allah kata yang mampu bagi kamu. Allah tak membebankan kita sesuatu yang berat. Allah tahu kemampuan kita. Allah tahu kadar kita. Kadang-kadang manusia itu sendiri yang membebankan diri mereka.
yang tidak diperintah pun oleh Allah, tapi mereka membebankan diri mereka. Allah tidak membuat kita ini untuk menyusahkan diri kita. Tidak sekali-kali Allah menzalimi kita. Tapi kadangnya kita yang menzalimi diri kita sendiri. Allah bagi panduan yang cukup. Allah jadikan kita sebagai manusia. Bukan bila dijadikan kita sebagai manusia, benar diturunkan ke dunia, dibiarkan kita begitu saja tanpa ada panduan. Diberikan kita panduan. Bayangkan jika Allah Subhanahu wa taala hantar kita ke dunia. Yang manusia yang pertama dahulu Adam dan Hawa. Kemudian tidak diberi panduan. Kemana haluan nak dituju? Apa yang akan berlaku kepada kita generasi yang belakang ini? Termasuk Adam, termasuk Nabi-Nabi, termasuk manusia-manusia yang lain jika tidak diutuskan Rasul. Sebab itu Allah utuskan Rasul. Itu yang pertama, Nabi Adam AS. Jika tidak ada Rasul, hanya sekadar manusia biasa, kemana kita nak bawa arah diri kita? Maka kita akan menjadi manusia yang seperti mungkin sifat yang ada kepada haiwan yang hidup di rimba. Mana yang kuat, dialah yang akan menjadi raja. Hukum rimba akan menjadi dalam kehidupan manusia ini jika tidak ada panduan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kuat akan menindas yang lemah, seperti mana yang berlaku di undang-undang rimba. Binatang yang kecil akan dikalahkan oleh binatang yang besar. Binatang yang gagah, yang kuat akan menjadi raja. Tetapi Allah tidak menzalimi kita seperti itu. Karena kita ada fikiran dan kedatangan kita ke dunia ini ada tujuan. Lalu Allah Subhanahu wa taala lantik Rasul untuk menjadi panduan kepada kita manusia arah jalan. Sebab dunia ini pada masa itu, dunia ini luas. Tak ada hala tuju kita nak pergi, tak tahu ke mana kita nak pergi. Apa tujuan kita duduk di dunia kalau tidak ada satu perkara yang perlu kita buat? Lalu Allah utuskan Rasul dan diturunkan kitab Al-Quran. Kalau Nabi-Nabi dahulu diutuskan kitab Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran, dan kepada Nabi-Nabi yang lain ada dikatakan diturunkan suhuf berbentuk suhuf, lembaran-lembaran. Semua ada kitab, semua ada panduan. Ada Nabi yang pengikutnya ramai, ada Nabi yang pengikutnya sedikit, tapi mereka semua ada panduan. Semua Nabi itu Islam. Semua Nabi mengajak manusia ke arah kebaikan. Tapi manusia ada yang berpaling daripada ajakan Nabi. Bahkan ada di kalangan Nabi yang telah dibunuh oleh mereka. Sejarah menunjukkan Nabi Zakaria alaihi salam telah dibunuh, telah dibelah kepalanya dengan gergaji, dan bermacam-macam lagi nabi-nabi yang lain. Ada yang dipenjarakan,
termasuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita sayang, juga telah diusir dari tanah tumpah darahnya sendiri. Lahir di Mekah, diusir oleh penduduknya sendiri, diusir oleh ahli keluarga, di kalangan ahli keluarganya yang adik-beradiknya sendiri, kaum puaknya sendiri. Sebab apa? Sebab mereka tidak senang dengan ajaran yang dibawa oleh Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu juga berlaku pada nabi-nabi yang lain. Dan peristiwa itu bukan hanya berlaku dan peristiwa itu berlaku bukan hanya ketika mana Nabi wafat, habis selesai. Bukan makna apabila Nabi Muhammad wafat tidak ada lagi kisah-kisah seperti itu. Kisah-kisah seperti itu akan berlaku sepanjang zaman, sehinggalah dunia ini dikiamatkan. Bahkan sebelum dunia ini dikiamatkan, lebih dahsyat peristiwa fitnah dan segala ujian yang berlaku. Sehingga Nabi memberitahu, jaga-jaga di akhir zaman ini berbagai bentuk fitnah, berbagai bentuk fitnah yang boleh berlaku. Dan kita pun dapat melihat di zaman sekarang ini, tahun 2021 ini, berbeza dengan tahun yang dulu, masa kita kecil-kecil dulu. Zaman berubah. Dulu fitnah tak banyak, walaupun ada tapi tak sepanjang sekarang. Sebab apa? Dengan teknologi yang ada manusia cipta. Mungkin 10 tahun lagi zaman anak-anak kita, mungkin teknologi mereka lebih canggih daripada yang kita ada sekarang ini. Mungkin 20 tahun lagi, bukan zaman itu fitnah mungkin lebih hebat daripada sekarang ini. Kecuali bagi mereka yang ada iman, kecuali bagi mereka yang ada keimanan, kecuali mereka yang mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala, kecuali mereka yang mengetahui tentang halal dan haram, kecuali mereka yang takut akan neraka Allah Subhanahu wa taala, kecuali bagi mereka yang nak ke syurga Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan berhati-hati. Mereka tidak akan menggolongkan diri mereka dengan golongan-golongan orang-orang yang hendak merosakkan Islam ini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Ibnu Abbas menguraikan makna kesempitan tersebut dengan maksud kecelakaan. Ini Ibnu Abbas. Beliau berkata, sesungguhnya satu kaum yang sesat, bukan sesat akidah, sesat perjalanan, sesat segi amalan. Sesat akidah lagi teruklah. Ini sesat dalam perbuatan amalan yang mereka lakukan, berpaling dari kebenaran, dan mereka hidup dalam kesenangan dunia dengan penuh takbur. Mereka hidup di dunia ini dengan sifat penuh takbur. Ketakburannya mungkin dari segi perjawatannya, mungkin dari segi kewangannya yang banyak, diwawarkan, diviralkan, kadang-kadang di videokan segala sumbangan untuk menunjukkan bahawa mereka lah dermawan yang hebat. Macam-macam boleh berlaku di akhir zaman ini. Bukan tidak boleh sumbangan ini diberikan dengan diviralkan, dengan digambarkan, supaya menggalakkan orang lain untuk ikut sama seperti dia. Tak salah itu. Tetapi jika dalam hati ada perasaan takbur,
maka segala sumbangan, segala sedekah akan menjadi sia-sia. Ini diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaik-baik sedekah itu 7 golongan yang Allah beri rahmat di hari akhirat nanti, di padang mahsyar. Di padang mahsyar manusia wallahu alam berbilir tak terhingga jumlahnya. Ketika menanti hari perbicaraan, ada 7 golongan yang Allah beri naungan. Yang pada masa itu tidak ada naungan, tidak ada perlindungan, tidak ada pokok. Manusia duduk dalam keadaan yang tak selesa. Ada yang dikatakan bahawa peluhnya sampai ke lutut. Ada sampai lebih daripada itu mengikut keadaan amalannya. Tapi ada golongan yang Allah beri perlindungan. Sab'atun, 7 golongan. Di antaranya ialah pemimpin yang adil. Yang adil kepada rakyat. Dia bukan hanya berbuat baik kepada kumpulan-kumpulannya sahaja. Dia bukan memilih kepada kawan-kawannya sahaja. Dia memberi keadilan kepada seluruh rakyat tanpa mengira kaum, tanpa mengira bangsa. Ini di antara ciri-ciri pemimpin yang adil dan meletakkan hukum Allah tempatnya yang tertinggi. Ini antara ciri adil. Ciri yang adil pemimpin yang meletakkan hukum Allah halal haram di tempatnya yang betul. Ini dikatakan adil. Tapi jika dia meletakkan hukum Allah di belakang, tetapi meletakkan hukum yang lain daripada hukum Allah di depan, maka ini bukan pemimpin yang adil menurut Islam. Ini perlu kita fahami. Karena kita adalah hamba Allah. Bila kita hamba Allah, marilah kita sama-sama menjadi hamba. Pengertian hamba. Mengerti pengertian hamba Allah. Kalau kita menjadi hamba manusia, bayangkan jika kita menjadi hamba manusia. Kalau dia tak boleh keluar, kita tak boleh keluar. Kita terpaksa melakukan apa yang dia disuruh. Tetapi hamba Allah ini, Allah berikan kita sesuatu kebebasan. Lakukanlah apa yang kamu nak. Tapi kamu adalah hamba-Ku. Tapi sekiranya kamu berpaling daripada ajaranku, kamu tetap makhluk-Ku. Tetapi kamu bukan hamba-Ku. Karena jika seorang hamba, dia akan mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Allah tidak mengikat. Jika seseorang kalangan manusia itu melanggar hukum Allah, Allah tidak mengikatnya. Makna Allah tidak membataskan pergerakannya. Pergilah ke mana kamu nak pergi. Lakukanlah apa yang kamu nak. Tapi dia bukan hamba Allah. Dia adalah makhluk Allah. Kalau hamba, dia taat. Dan jika dia melakukan kesalahan, dan jika dia melakukan dosa, cepat-cepat dia minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, berbekali kepada yang saya sebut tadi. Di hari pada mahsyar nanti, antara 7 golongan tadi ialah pemimpin yang adil. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar pemimpin kita, raja-raja kita, daripada dulu dan sekarang, mereka di kalangan mereka-mereka yang adil.
Kemudian di antara lagi mereka yang bersedekah, mereka yang memberi derma, mereka yang memberi sumbangan. Tangan kanan yang memberi hatta la ta'lamu shimal, sehingga tidak diketahui oleh tangan kirinya. Tangan kanan yang menderma, yang memberi, tangan kiri tidak tahu. Seolah-olah macam itu dalam hadis tu. Mana apa? Sembunyi. Padahal tangan kanan dan tangan kiri ini saling bekerjasama, berduduk berdekatan. Rajulun tasaddaqa hatta la ta'lamu shimaluhu ma yunfiqu yaminuh. Itu hadis dia. Seorang lelaki jual, termasuk juga perempuan, yang menderma oleh tangan kanannya sehingga tidak diketahui oleh tangan kirinya. Mana apa? Bersembunyi. Bukannya terang-terangan. Bukan tidak boleh terang-terangan, tetapi yang afdalnya bersembunyi, rahsia, supaya nak menunjukkan keikhlasan kita dan nak menjauhkan kita dari fitnah. Hari ini berapa ramai penderma-penderma menjadi mangsa fitnah, dan kadang-kadang kita tidak tahu siapa yang bersalah. Kita tidak tahu siapa yang bersalah. Masing-masing ada hujah. Tapi puncanya, apabila derma ataupun sumbangan itu, apabila diwawarkan dalam media, dijadikan sebagai suatu bentuk rakaman, nak menunjukkan bahawa mereka lah penderma yang banyak, maka akhirnya akan berlaku perkara-perkara yang mungkin akan menjadi masalah. Sebab itu Rasulullah bagi tahu awal lagi, antara golongan yang Rasulullah nak ialah mereka yang menderma, tangan kanan yang menderma, tangan kiri tidak tahu. Ada derma yang boleh diberikan terang-terangan, tak salah. Seperti zakat, kita bagi supaya nak memberi pengajaran kepada orang tentang hukum wajib zakat. Zakat fitrah, zakat tanaman, kita bagi orang tengok, tak apa. Bagi risit lagi. Sebab itu menunjukkan kewajipan, nak menunjukkan bahawa ini penting, ini wajib. Benda yang wajib kita buat. Itu zakat. Macam sembahyang, kita tunjuk kita sembahyang. Orang nampak kita sembahyang, tak apa. Orang tengok kita sembahyang, bukan nak tunjuk ke orang kita sembahyang di masjid, orang tengok, orang dari jauh, ada orang kita sembahyang, tak apa. Itu benda yang wajib. Jangan sembahyang seorang-seorang, orang tak nampak. Bila orang melihat kita sembahyang tu, oh, benda yang wajib, aku ni tak sembahyang, macam mana ni? Sebab benda yang wajib, tak apa, tunjuk. Tapi syarat jangan ada dalam hati perasaan takbur. Itu penting, hati. Kita tidak menilai, kita tidak bercakap soal hati. Karena soal hati ini hanya Allah yang maha mengetahui. Muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ibnu Abbas menguraikan makna kesempitan dengan makna kecelakaan. Sesungguhnya Ibnu Abbas mengatakan sesuatu kaum yang sesat, yang berpaling dari kebenaran dan mereka hidup dalam kesenangan dunia dengan penuh takbur, maka kehidupan mereka akan dianggap sebagai kehidupan yang celaka dan malang. Kita minta lindung daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita berpaling daripada Allah,
kita lari daripada landasan yang Allah aturkan, maka Allah berikan kepada kita kehidupan yang sempit. Dan kehidupan yang sempit ini, seperti mana yang dihuraikan oleh Ibnu Abbas, adalah kecelakaan yang datang kepada kita jika kita berpaling daripada ajaran Allah. Faman a'rada an zikri, berpaling daripada peringatan yang diperingatkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Ada juga pendapat yang menghuraikan fa inna lahu ma'isyatan dhanka itu sebagai dia akan disempitkan kuburnya nanti. Ini dihuraikan oleh para ulama, bukan dihuraikan oleh saya atau dihuraikan oleh mereka-mereka yang hidup di zaman ini. Tidak, dihuraikan oleh ulama ratusan tahun silam. Di antaranya dia katakan dia akan disempitkan kuburnya nanti sehingga berselang-seli tulang rusuknya. Ini yang dikatakan, dihuraikan makna ayat Al-Quran. Barang siapa berpaling daripada peringatanku, kata Allah, maka dia akan hidup dalam keadaan ma'isyatan dhanka, kehidupan yang sempit. Dan yang lebih dahsyat, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan dia dibangunkan nanti dalam keadaan dia buta. Dia bangun di hari akhirat, dia tidak dapat melihat. Lalu dia mengatakan kepada Allah, kenapakah aku dibangunkan dalam keadaan buta pada hari ini, sedangkan dahulu aku dapat melihat? Allah jawab, dulu aku beri peringatan kepada kamu, kamu batak indah, mata kamu melihat, kamu dapat celek, kamu dapat melihat dengan jauh. Tapi Al-Quran, panduan yang ada di rumah kamu, kebaikan yang dilakukan oleh orang-orang di sekeliling kamu, kamu tak indahkan. Kamu tak ambil kisah, kamu tidak ambil tahu. Maka pada hari ini kamu telah dibutakan. Dalam masalah buta ini, ulama juga berselisih pandangan. Adakah buta yang tidak nampak? Buta seperti buta sungguh, buta macam buta dunia ni. Kata ulama setengahnya dibutakan seperti itu. Ada setengah ulama mengatakan bahawa dia tidak nampak yang mana baik dan yang mana buruk. Kita dunia ini pun, dalam mata kita celek ini pun, kita boleh buta jika dipadamkan lampu. Kita mampu melihat, mata kita sihat. Tapi bolehkah kita berjalan dalam keadaan gelap? Dipadamkan lampu semua, ataupun kita berjalan di waktu malam yang gelap. Kita gelap, jalan di tempat yang gelap, maka kita akan jadi seperti orang buta. Langgar ke sana, langgar ke sini. Begitu juga rumah kita. Dalam keadaan kita duduk terang-terang, ada lampu elektrik, tiba-tiba mati karan elektrik. Akhirnya kita meraba-raba mencari. Akhirnya kita berlaga sesama sendiri. Akhirnya kita akan melanggar kursi, meja. Bahkan kita tidak dapat mencari apa yang kita hendak cari. Kenapa? Kita buta. Padahal mata kita dapat celek, mata kita celek, mata kita tidak buta. Tetapi dengan sebab keadaan gelap itu, mata kita telah menjadi buta.
Lalu bila ada cahaya baru dapat kita melihat. Bila karang itu ada kembali, baru kita dapat melihat. Begitulah keadaan di hari akhirat, kata ulama sebahagiannya. Manusia ibarat seperti itu, walaupun ada mata, tapi dia tidak dapat melihat seperti mana yang saya sebut tadi. Hidup dalam keadaan kegelapan, rata pergi, meraya-raya mencari. Sebab apa? Dalam keadaan matanya yang buta. Sebab di dunia dahulu, mata itu tidak digunakan untuk mencari kebaikan. Maka sebab itulah, sementara kita masih ada umur ini, Allah beri peluang untuk kita, saki-baki hidup kita ini untuk kita mencari amal kebaikan. Mudah-mudahan Allah tidak masukkan kita di kalangan orang-orang yang buta di hari akhirat. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sesungguhnya Allah pasti akan beri pertolongan kepada sesiapa yang menolong agamanya. Pasti Allah tolong. Pasti Allah bantu. In tansurullah yansurkum. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Barang siapa yang menolong agama Allah, Allah kata aku akan menolong dia. Wasabbit aqdamakum, dan menetapkan pendirian dia. Dia menjadi orang yang istiqamah, tetap pendirian di atas agama. Ini Allah beri kelebihan bagi mereka yang menolong agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesiapa yang bersedia menghulurkan bantuan pada jalan Allah dengan apa sahaja yang dia miliki, bahkan yang paling tinggi dia membertaruhkan agama, nyawanya untuk agama. Dia tidak bertolak ansur terhadap musuh-musuh. Dia sentiasa mencari jalan untuk melakukan kemungkaran dan nak merosakkan agama Islam. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala memberi ganjaran yang besar kepadanya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ada di kalangan manusia, ada di kalangan orang-orang kafir, orang-orang bukan Islam, yang menganggap, dan bahkan orang-orang Islam sendiri pun ada di kalangan kumpulan seperti itu. Sama seperti golongan pandangan orang-orang bukan Islam. Orang Islam, orang orientalis Barat. Ada juga di kalangan orang Islam yang berorientalis seperti orientalis Barat, yang menganggap Al-Quran sebagai dustur perlembagaan perundangan padang pasir. Ada. Mereka kata Al-Quran tidak sesuai lagi di zaman ini. Al-Quran hanya sesuai di padang pasir. Ini di kalangan orientalis Barat, cerdik pandai Barat, dan ada disahut oleh orang-orang Islam yang berpahaman ke arah sana, yang berkiblatkan kepada orientalis, yang tidak relevan untuk zaman moden ini. Sanggup mengatakan bahawa Quran tidak relevan, tidak sesuai pada zaman moden ini. Dia hanya sesuai di padang pasir zaman dulu. Masya Allah. Dan yang lebih lagi dia mengatakan bahawa ia hanya dibawa oleh seorang lelaki Arab, iaitu Muhammad yang mundur, yang miskin. Quran ini hanya dibawa oleh seorang yang mundur, yang miskin. Pada pandangannya dan dakwaan mereka yang sudah rosak, dan sangkaan mereka yang
sia-sia, kata Allah. Mukmin yang sebenar sisi Allah, mereka yakin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak mengatakan seperti mana kaum orientalis. Mereka tidak mengatakan seperti mana orang-orang kafir. Sebahagian orang-orang kafir, mungkin bukan semua, mungkin sebahagian, mereka tidak mengatakan begitu. Orang-orang Islam ini mereka mengatakan bahawa Rasul kami adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia bukan seorang yang mundur. Dia adalah seorang pemimpin yang hebat, yang tidak ada tolak bandingnya dengan tokoh-tokoh yang ada pada hari ini dan sebelum daripada ini. Daripada padang pasir yang gersang, daripada padang pasir yang penuh dengan maksiat. Mekah pada masa itu lembah padang pasir, duduk dalam masyarakat yang jahiliah, duduk dalam keadaan hukum rimba, undang-undang rimba, barbarian. Siapa yang kuat, dialah yang menjadi raja. Sebab itulah Abu Lahab, Abu Jahal menjadi raja, menjadi kuat. Dia ada kumpulan-kumpulannya, dia ada geng-gengnya, dia ada kaki-kaki pukulnya. Sebab apa? Dia mempunyai kewangan yang banyak. Dia mempunyai kawan rakan yang banyak, geng yang banyak, penyokong yang banyak. Dia mempunyai kekuatan kewangan dan sebagainya. Dia boleh membuli rakyat-rakyat yang di bawah ini. Nabi lahir dalam keadaan yang masyarakat yang seperti itu. Tapi Nabi tidak ikut perangai seperti mereka. Nabi tidak ikut. Bahkan akhirnya Nabi mampu mengubah masyarakat jahiliyah Arab itu. Akhir dengan masa beberapa tahun, 23 tahun, akhirnya memancar cahaya Islam. Memancar cahaya Islam daripada hukum rimba, daripada undang-undang yang zalim menjadi undang-undang haiwan yang kuat menindas yang lemah. Akhirnya Makkah dapat dibebaskan oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan meletakkan keadilan Islam di tempatnya yang asal. Dan selepas itu wafatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke dunia ini diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah untuk membawa merahmat kepada manusia. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak aku diutuskan oleh Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku utuskan wahai Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Untuk sekalian alam. Muhammad ini menjadi rahmat pada seluruh alam. Apa itu alam? Yang dikatakan alam ini bukan saja manusia. Yang dikatakan alam ini selain daripada Allah, semuanya dipanggil alam. Kita alam, langit alam, bumi, langit, bukit, bukau, alam. Selain daripada Allah, semuanya alam. Menjadi rahmat, kelahiran Muhammad menjadi rahmat untuk alam. Bahkan binatang-binatang, ketika malam lahirnya Rasulullah SAW, saling melompat bercakap bersama sendiri. Seronoknya pada malam itu mereka mengatakan akan lahir manusia agung. Ini kita boleh lihat dalam kitab-kitab berjanji.
binatang-binatang, haiwan-haiwan, ikan-ikan di laut berseronok, bergembira menyambut akan kelahiran Rasul akhir zaman. Maknanya bahawa Muhammad ini adalah bukan saja menjadi rahmat untuk manusia, tetapi juga menjadi rahmat bagi haiwan-haiwan di laut, menjadi rahmat bagi pada alam bumi seluruhnya. Inilah kelebihan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangunlah wahai seluruh umat Islam. Bangunlah wahai seluruh umat Islam dari tidur kita yang nyenyak. Marilah sedar diri kita daripada kelalaian dan yakinlah kita sekarang berada di kurun yang amat penuh dengan pancaroba. Kurun yang penuh dengan penipuan atas nama persamaan kemanusiaan. Kurun yang menghalalkan berbagai cara. Kurun yang dinamakan di atas nama kebebasan dan menjaga dan bermacam-macam nama. Persamaan hak dan persamaan kemanusiaan. Tidak lagi mengira antara jantina, bahkan yang lelaki pun boleh nak menjadi perempuan, yang perempuan pun boleh nak menjadi lelaki, tanpa ada satu tindakan yang tegas. Ya, ada undang-undang, ada dibuat undang-undang, ada ditangkap, tapi masih berlaku. Walaupun undang-undang itu dah kuat, kadang-kadang telah didenda dengan bermacam-macam hukuman, tapi sifat manusia itu yang berkeinginan seperti itu masih ada. Walaupun pihak penguasa, penguat kuasa, pihak agama, pejabat agama, pihak polis telah menangkap dengan undang-undang yang cukup ketat, tapi dengan perangai sikap manusia ini, mereka masih melakukan lagi. Seolah-olah undang-undang itu tidak dapat menyekat mereka. Inilah dikatakan zaman yang penuh dengan fitnah yang Rasulullah SAW beritahu kepada kita. Adakah kita sekarang berada di zaman itu? Sama-samalah kita fikirkan. Jika kita melihat teliti lagi, kita dapati bahawa keadaan sekarang sudah sampai kepada sebab yang menjerumuskan kita ke dalam boleh membawa kebinasaan dan dibimbangi yang boleh membawa kehancuran. Kita bimbang dengan bala Allah Subhanahu wa taala turun dengan sebab maksiat dilakukan oleh manusia. Kita jangan hanya melihat atau fokus pada kawasan kampung kita, negeri kita atau negara kita. Mungkin negara kita alhamdulillah, mungkin negeri kita alhamdulillah, mungkin tempat kampung kita alhamdulillah baik. Tidak ada benda yang lebih, yang kita kata yang melampau. Negara kita alhamdulillah tidak ada benda yang melampau. Ada teguran-teguran yang boleh membina. Bila sesuatu perkara berlaku, ada teguran dari pihak-pihak masyarakat. Dan negara kita memang antara negara yang alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Allah lahirkan kita di bumi Malaysia ini. Kita kena lihat di seluruh dunia. Bala Allah ini berlaku bukan hanya disebabkan berlaku hanya sebab negara kampung kita. Ya, di kampung kita pun boleh jadi sebahagian. Tapi jika di kampung kita itu berlaku alhamdulillah elok. Tapi jika berlaku tempat lain tak elok, Allah akan turunkan bala di tempat yang tak elok itu. Tetapi bala Allah ini bila dia turun, dia berlaku semuanya khas, dia tak pilih.
kalau berlaku satu negara yang tak baik, melakukan maksiat, bukan negara itu saja yang kena, seluruhnya kadang-kadang negara-negara jirannya juga turut hampir kena. Akan kena. Termasuk rumah-rumah orang-orang alim, ahli ibadat pun kena. Rumah Tok Imam pun kena jika bala ni turun. Rumah Tok Bilal pun kena. Semua. Bila bala Allah turun, semua kena. Sebab itulah kita mesti tegur, menegur. Kita bila melihat sesuatu benda yang tak elok, kita tegur. Nasihat, menasihati. Karena kita bimbang dengan maksiat yang dilakukan oleh mereka, kita bimbang akibat musibah Allah itu akan turun akan mengenai diri kita dan keluarga kita. Ini Allah beritahu dalam Al-Quran. Jika kita melihat benda yang mungkar, jika ada kekuatan, tegurlah. Tegurlah dengan man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, dengan tangan, dengan kekuasaan. Jika kita tidak ada kekuasaan, tidak ada mampu dengan kekuasaan, fa in lam yastati' fa bilisani, dengan kita bercakap, nasihat. Kalau dengan bercakap pun tak mampu, fa biqalbih, dengan hati. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa zalika adhaful iman, atau kama qala. Kalau tak mampu juga, cegahlah dengan hati. Adapun mencegah dengan hati itu, kita benci dengan hati itu, adalah merupakan dhaif iman. Tegur dengan mulut, nasihat dengan apa cara? Dengan yang baiklah. Dengan cara hikmah mungkin. Dengan kita beri nasihat. Dengan kita buat ayat-ayat berbentuk nasihat. Sekarang banyak orang tulis ayat-ayat yang kita kata bentuk menarik, tapi di situ ada pengajaran. Bila dia baca pun tak terasa, tapi dia punya pengajaran mendalam dalam hati, itu baik. Ada yang bentuk ceramah, ada yang bentuk syarahan dan sebagainya. Ikut kemampuan masing-masing. Semuanya jika kita buat dengan ikhlas, bukan untuk tujuan untuk nak mengata orang, tidak. Nak menasihati. Menasihati bukan menutup, bukan saja menasihati orang, tapi juga untuk menasihati diri kita dan ahli keluarga kita. Kadang-kadang orang nasihat orang, kita pandai nasihat orang. Diri kita tidak nasihat, itu pun salah. Kita pun perlu orang nasihat kita. Dan jika orang nasihat kita, jangan sekali-kali kita marah. Kita bersyukur kepada Allah jika ada sahabat yang boleh menasihat kita. Jika sahabat yang baik adalah sahabat yang menasihati kita jika kita melakukan kesalahan, itu sahabat yang baik. Sahabat yang tak baik ini ialah okey saja, ya saja, yes saja, okey saja. Ini tidak mau. Kita buat salah pun dia tak tegur. Kita mau sahabat yang mampu menegur kita jika kita melakukan kesalahan. Dan kita menerima kesalahan itu dengan baik. Dan kita pun boleh menegurnya dengan bahasa yang baik jika dia melakukan kesalahan. Ini sahabat yang baik. Saling nasihat, menasihati. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Tolonglah kamu dalam keadaan wa ta'awun birri, kebaikan dan takwa. Tolong-menolong atas kebaikan dan takwa. Dan janganlah kamu bertolong-menolong di atas dasar permusuhan dan dosa, dan janganlah kamu bertolong-menolong di atas dasar dosa dan permusuhan. Ini Allah tidak suka.
wal 'asr, demi masa sesungguhnya manusia ini sentiasa dalam kerugian, kecuali illal ladzina amanu, kecuali bagi orang yang beriman, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, dan melakukan amal soleh, wa tawasaw bil haqq, dan mereka saling menasihati dengan kebenaran dan saling menasihati dengan kesabaran, wa tawasaw bis sabr. Inilah yang perlu sementara kita Allah Subhanahu wa taala beri peluang dalam kehidupan kita ini. Kita nasihat diri kita, ahli keluarga kita, dan yang mana yang mampu kita nasihat. Dan apabila kita nasihat, jika tidak diikuti, terlepas sudah tanggungjawab kita sebagai seorang Muslim. Terlepas kita telah menasihati, terlepas kita tanggungjawab kita itu. Tapi jangan kita kecewa. Jangan bila kita nasihat tidak diingati, tidak dituruti, kita putus asa. Jangan. Mungkin kali yang pertama itu belum lagi dah dapat nak mendengar. InsyaAllah kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan suatu hari dia akan dengar lagi. Tanah yang keras, kalau biasa kita lihat orang yang buat benar, hati yang keras ini ibarat tanah yang keras. Kalau anak mendang ni tahu, kalau musim tanah kering ni, hati ni ibarat macam tu lah. Kalau keras, termasuk diri saya, bukan mengatakan orang tidak. Dan ibarat macam tanah keras, tanah kuai. Kalau kampung ni ada tanah kuai. Bila nak putang tu, kali pertama, kadang piring yang putang tu pun kadang-kadang terputih, boleh tercabut, boleh patah. Sebab apa? Tanah yang keras. Tapi usaha lagi, tuan traktor tadi tukar dia punya mesin dia tu, putar lagi, patah, putar lagi. Akhirnya bila kali kedua putar untuk pusingan yang kedua, makin lembut dah. Apatah lagi jika turunnya hujan, makin lembut. Tanah kuai tadi tidak lagi jadi kuai dah. Tak jadi tanah kuai, tanah kering dah. Makin lembut. Tambah diturun lagi hujan daripada langit. Begitulah juga bila hati manusia telah walaupun keras, tapi dengan usaha, dengan doa kita. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, hati yang keras. Bukan, Sayyidina Abu Bakar, minta maaf, Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar. Saya ni terlupa, antara dua tu terkeliru. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, sebelum dia masuk Islam, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar ni memang dia orang yang baik dah dengan Rasulullah. Dia beriman dari orang yang awal, antara orang yang awal beriman dengan Rasulullah. Dia dipercaya dekat Rasulullah. Apa Rasulullah kata, dia percaya sebab dia kawan dengan Rasulullah dari kecil. Dia tahu dah Rasulullah ni bukan seorang yang pembohong, bukan seorang yang cakap yang ni main-main, tak. Sebab dia biasa, dia kawan dari kecil. Ni Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sebab tu digelar Siddiq lagi, membenarkan. Sayyidina Abu Bakar ni. Tapi Sayyidina Umar ni seorang yang orang kata hati yang kering, sifat hati yang keras, bahkan sampai peringkat nak membunuh. Dia pernah berkata dia nak membunuh Rasulullah. Tapi Rasulullah melihat Sayyidina Umar dengan satu pandangan yang lain.
Rasulullah melihat bahawa Sayyidina Umar ini jika dia masuk Islam, dia boleh mempunyai infak yang besar kepada Islam. Dengan sifat keberanian dia itu, dia boleh memberi satu keuntungan kepada Islam dengan sifat keberanian dia. Dan dengan sifat dia mempunyai kawan-kawan yang ramai, dia boleh mempengaruhi kawan-kawan dia yang ramai itu untuk Islam, untuk menguatkan Islam. Rasulullah berdoa. Rasulullah SAW berdoa di waktu malam, bangun di waktu malam berdoa supaya Abu Bakar ini Allah beri hidayah. Walaupun dalam keadaan yang Abu Bakar yang jahat seperti itu pun Rasulullah berdoa waktu malam. Dan akhirnya hidayah itu sampai. Dia masuk Islam. Siapa sangka orang yang nak membunuh Rasulullah, orang yang keras, orang yang degil, orang yang paling, kita kata paling antara manusia yang ganas waktu jahiliyah, bila dia masuk Islam, dia menjadi pembela Islam yang hebat. Dan di mana makamnya sekarang, kuburnya sekarang, bersebelahan dengan kubur Nabi SAW. Orang yang nak membunuh Rasulullah, Allah muliakan dia, duduk kuburnya sebelah dengan Rasulullah. Apabila dapat hidayah. Begitu juga kita sebagai hamba Allah, dengan kelemahan kita, jika ada kawan atau ada rakan yang tak mau mendengar nasihat kita, jangan putus asa. Doa, kita bangun doa di waktu malam. Tanpa pengetahuannya, doa waktu malam, tanpa pengetahuan kawan kita, tanpa pengetahuan sesiapa, doa waktu malam supaya Allah bukakan pintu hatinya. InsyaAllah, dengan izin Allah mustajab. Maka turunlah cahaya keimanan dalam hatinya, maka lembutlah. Seperti mana saya kata, tanah tadi akan lembutlah. Tak jadi kuai lagi, tak jadi tanah kering lagi. Saya rasa sekadar itulah yang dapat saya sampaikan. Yang baik itu daripada Allah SWT, yang tak baik itu dari diri saya sendiri. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.